Toxins going up. Hawk out. Blinded. Toxin screen down. Reloading. Many enemies. Nasib tak ada orang datang kat sini. Abang, dia orang kat mana? 30 seconds left. Dia orang datang. Oh, nampak dah. Sekejap, saya kena diam kat sini. 10 seconds left. Satchel out. Jadi plan B terus. Fight back. Get grounded. Oh, camping belakang. The hunt begins. Feeling faint. Woi, pecah benda tu. Feeling faint. Tolong. Tolong. Ditch, buat apa? Ya dah, saya tahu. Saya panggil busi. Saga, dah. Might as well give them to me. Saga. Bang, ingat tak hari tu kita main undated pasal ada orang panggil Six tu Sage. Toxins going up. Sage ke Sage? Oh, dia tak banyak smoke. Kau ingat aku tak tahu. Kau memang buat macam tu. Kat tepi, dia dekat tepi ni. Toxin screen down. Bawah tak. Oh, kat belakang dah tahu dah. Yang tak duit. Masuk buat tengok tadi. Belakang abang. Oh, tak ada. Elok. Last player standing. Get him. Satchel out. Satchel out. One enemy remains. Mantap. Let's keep it going. Last round before the switch. Brace. Nah. Good. Never lose your voice. Din, okay. Loading. Sayalah kasi dia ni lah sebab dia tadi hijau dah ambil kan? Tadi. Ambil laju, you want ambil. To play? Let's play. Ambil hijau. Tak nak. Toxins going up. Seek them out. Ulti pun tak pandai pakai. Tahu kan. Tahu dia dah ada ammo ready. Toxin screen down. Blender spike. Blender. Atas. Toxins going up. Enemy spotted B. Good attempt. One less. Remaining. My ult's ready. Here goes party. Okay. Oh, I got the snacks. Switching sides. Get into it.
Ambil Jo, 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 ambil cepat. Sekejap saya ambilkan. Jo, nah. Ambil Jo. Eh, bang, nak skin yang light wave lah. Let's keep everyone alive. Nah, yang tu. Okay, thank you. Dalam, saya suka light wave. Sebab dia macam tu kawan eh. Dia macam buka orang baru saya kena. Oh, Kak B. Mantap. Toxins going up. Toxin screen down. Poison orb emitting. Toxin screen down. Adios. Enemy spotted B. Here. Tolong. Tolonglah Sky me. Sky, what the heck are you doing? You're not function. Poison orb emitting. No charges left. Killed their omen. 30 seconds left. Dead fool. Saya rasa dia orang tukar kat you. Spike planted. Hmm, dah kata dah. Poison orb emitting. Chamber pakai shield. Not enough fuel. Poison, no fuel. Hawk out! No fuel. One enemy spotted me. One enemy remaining. Screen down. Jo, dia dekat depan tu. Dia pergi tu. Hawk out. Mantap. Spike defused. Bang, nak tahu tak apa saya... Apa match saya, point. Party's over. Let's show them out. Ni kan, tadi kan. Saya minum air kan. Lepas tu saya tak perasan, saya tengok YouTube. Ni kan. Saya tengok dalam air saya, ada serangga. For you, Hermanita. Macam, nama dia Moth. So, nampak macam Moth nama dia. Toxins going up. Tak tahulah, nampak macam ada bulu-bulu. Macam bulu dia macam kecil. Apa serius? Enemy spotted A. Miles ready. Toxin screen down. Apa serius? Kalau makan ke ataupun ada ice. Kalau dia dekat air tapi tak makan, maksudnya okey lah. Okey. Nasib tak mati. Toxins going up. Nightmare's over. 30 seconds left. One enemy remaining. What a way to die. Defenders win.